Istana Negara masih dalam proses mendapatkan maklum balas pihak berkenaan sebelum memutuskan pelantikan Perdana Menteri baru dan pembentukan kerajaan susulan pilihan raya umum ke-15 PRU15. Bagaimanapun, Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin sebentar tadi menolak saranan menubuhkan kerajaan perpaduan dengan Pakatan Harapan. Menurut Tan Sri Muhyiddin, cadangan itu dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah semasa menerima mengadap beliau dan Pengerusi Pakatan Harapan PH Datuk Seri Anwar Ibrahim di Istana Negara petang tadi. Tuanku mencadangkan supaya kita bekerjasama dengan PH Pakatan Harapan untuk membentuk unity government. Unity government atau kerajaan perpaduan apalah. Tetapi kami telah membincang perkara itu sejak awal lagi. Kami tidak akan bekerjasama dengan PH, Pakatan Harapan. Itu pendirian parti kita sejak dulu sampai ke hari ini. Atas tujuan apa sekalipun, unity ke apa semua sekali, kita putus, kita tak bersetuju. Jadi tadi saya diminta untuk menandatangani dokumen yang minta supaya kalau kami bersetuju. Saya sign tapi jawab atas tidak bersetuju. Pada sidang media ini, Tan Sri Muhyiddin sekali lagi membayangkan mempunyai sokongan yang diperlukan untuk menubuhkan kerajaan baru. Semalam kita telah pun pergi menyerahkan ini secara online. Dokumen-dokumen yang diperlukan oleh pihak Istana Negara, iaitu untuk membuktikan bahawa kami daripada Perikatan Nasional dengan gabungan banyak parti-parti dan ahli-ahli parlimen parti-parti yang lain berjumlah 115 dengan SD, disokong oleh SD, dikemukakan pada pihak Istana Negara. Kami yakin kami sewajarnya boleh membentuk kerajaan. Tapi maklumlah, bila saya menghadap tadi, ada dikatakan yang ini tidak mencukupi. Saya tidak tahu apakah sebab-sebab di sebalik itu. Turut hadir bersama beliau pemimpin parti komponen PN termasuk Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Thank you.